Hai guys, so hari ni Hana akan buat video unboxing salah satu produk daripada Gaming Freak iaitu Chanter Vocal. Okay? Tada! Okay, so bila kita buka aja kotak ni, kita akan dapati ni barang-barang ni, barang-barang dalam dia. Sebenarnya semua benda ni dia balut dalam plastik, tapi sebab Hana dah buka semalam, Hana nak check ada apa. Okay, first kali kita akan dapat mikrofon Chanter Vocal ni. Okay, so janganlah pusing. Okay, yang ni dia punya tripod stand dia. Ni dia punya equipment tripod stand. And then ni dua wire yang dia bagi. Yang ni audio jack, connect ke audio jack. Yang ni USB audio jack. Okay, so sekarang Hana akan cuba assemble tripod stand ni. So sebenarnya mikrofon ni sesuai untuk dijadikan sebagai streaming punya mikrofon. So kalau korang nak stream tak ada mic, boleh lah beli mikrofon ni. Ya. Okay, jap. Rasa benda ni macam alien sangat. Kenapa dia ada 3 kaki? Buatlah normal 2 kaki, 4 kaki macam kucing. Wah, macam mana nak masukkan? Betul ke? Betul ke? Okay. And benda ni boleh gerak-gerak. Okay, so kalau korang nak stream, boleh macam ni. Hello, welcome to my stream. Okay, so kalau korang nak jadikan mic ni sebagai streaming mic, korang nak stream, korang kena guna kabel. Dia bagi 2 kabel. Satu kabel yang audio jack ke audio jack. So benda ni tak tepi. Korang guna yang ni kalau nak connect ke PC. Audio jack, cucuk dekat sini. Bawah dia ada audio jack. Yang ni korang cucuk kat belakang PC korang. Settle. Okay, tapi sebenarnya Hana sedikit confused. Hana belum try lagi dekat PC Hana. Maybe korang boleh connect wire ni kot, bukan USB kot. Korang cucuk yang ni kat mic. Yang ni korang cucuk kat belakang PC korang, ke dekat mikrofon punya jack. Maybe colour pink ke, tak salah Hana, bukan hijau, Hana rasa pink. Korang cucuk. Okay, selain daripada live streaming, korang boleh juga guna mikrofon ni sebagai korang nak interview orang. Senang je, korang connect audio jack ni dekat bawah ni, gambar phone. Yang ni korang connect kat phone. Cuma ni dia jadi berwire-wire sikit lah. Korang punya phone jadi banyak wire. Yang ni earphone, korang connect. Ni korang pakai lah. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okay, saya nak interview sikit. Encik, apa khabar? Okay, benda lain yang korang boleh buat selain daripada interview menggunakan mikrofon ni ialah korang juga boleh berkaraoke. Senang je. Berkemah sama Sinopal. In case korang punya handphone ni jatuh lah dia punya mic dia rosak korang nak buat kelainan sikit, korang nak gaya dengan boyfriend korang, korang bergaya je macam ni. Hello sayang, tengah buat apa tu? Okay, selain daripada korang boleh bergayut dengan boyfriend dan girlfriend, korang juga boleh guna mic ni untuk FaceTime dengan mak korang kat kampung. Hello mak, tengah buat apa tu? Masak apa hari ni? Mak tanya kan, kau kerja apa sekarang mic pakai? Saya wartawan mak. Okay, korang cuba tengok betapa bagusnya tripod stand dia ni yang boleh buat handphone stand. Korang senang je nak buat Facebook live, Instagram live, Bigo live. Korang letak je macam ni, korang cakap. Okay, sekarang anda di dalam rancangan Makeup bersama Hana Wispie.
Okey, mikrofon ni juga sesuai digunakan oleh ustaz-ustaz dan ustazah-ustazah online nak buat live. Assalamualaikum. Saya Ustazah Hana Wispie ingin memberikan nasihat yang sangat berguna untuk anak-anak di luar yang selalu membazir masa main game. Kalau Hana stream, Hana sendiri sekarang ni pakai produk keluaran Gaming Freak juga. Yang ni, produk ni nama dia Chanter. Okay. So, kalau kita buat comparison Chanter dengan Chanter vocal ni, kalau daripada segi kualiti sound dia, yang ni dia punya frekuensi sensitivity tu, yang ni lagi padu lah daripada Chanter vocal ni. Kalau yang ni korang nak buat video ASMR macam tak padu lah, macam tak akan dengar apa-apa. Tadi Hana dah test dah. Kalau yang ni korang buat untuk video ASMR, kalau korang kunyah apa-apa pun, walaupun korang kunyah tutup mulut, still dengar kat dalam tekak korang. Padu yang ni. Tapi kalau kita nak cakap daripada segi bajet, korang yang baru nak start streaming tapi macam tak seberapa nak ada bajet untuk beli mic yang power untuk streaming, korang boleh start dengan yang ni lah. Boleh berjinak-jinak dengan yang ni dulu. Sebab yang ni harga Chanter vocal ni tak adalah mahal sangat. Macam Hana survey hari tu, harga Chanter vocal ni dalam RM200 macam tu. Tapi kat Shopee tadi Hana jumpa RM190 lebih. Bolehlah dapatkan produk Chanter vocal. Okey, pada korang yang berminat untuk mendapatkan produk Chanter vocal ni, korang boleh pergi ke outlet-outlet yang menjual barangan Gaming Freak. Okey, so senang didapati dekat mana-mana saja. All IT ada, Loyat ada, kedai PC semua ada.